Bertemu kembali dalam Buletin Awani. Pembahagian kerusi antara parti komponen Perikatan Nasional Perak bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 sudah selesai 100%. Malah pengerusi PN Perak yang juga Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu turut yakin mereka dapat merampas kembali pentadbiran Perak daripada Barisan Nasional. Ahmad Faizal menambah jentera dan kekuatan semua parti komponen PN juga sudah diperkukuhkan bagi menghadapi PRU15 yang dijangka diadakan pada masa terdekat. Hari ini alhamdulillah di negeri Perak orang dah nampak mesej. Rakyat dah nampak Perikatan Nasional ni apa dianya? Patut Perikatan Nasional ni adalah sebuah parti yang mengamalkan politik perkhidmatan, prihatin kepada rakyat. Politik kasih sayang, tak ada nak gaduh dengan orang tapi nak membantu rakyat yang susah supaya jadi senang, yang senang jadi lagi senang. Kita nak pastikan masa depan anak cucu kita terjamin. Beliau berucap di Majlis Pelancaran Perikatan Nasional Negeri Perak di Dewan Jubli, Kuala Kangsar pada Ahad malam yang disempurnakan pengerusi PN Tan Sri Mudin Yassin. Ahmad Faizal berkata, beliau bangga apabila Perak menjadi negeri PN pertama di negeri ini memiliki jawatan kuasa peringkat parlimen di semua kawasan parlimen. Isnin lalu, Razman Dipetik berkata, PAS Perak mengesahkan parti itu akan bertanding 20 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada PRU15, manakala 20 kerusi DUN lagi akan ditandingi Bersatu. Beliau berkata 40 kerusi yang ditandingi PAS dan Bersatu itu adalah di kawasan majoriti pengundi Melayu. Manakala baki 19 kerusi lagi daripada keseluruhan 59 kerusi DUN Perak yang juga kerusi campuran akan dibincangkan serta dirunding antara Ahli Bersekutu Bersatu, Gerakan dan Dewan Perhimpunan Penyokong PAS DHPP.